Pendekatan segera dilaksana tangani risiko kelembapan ekonomi global. Assalamualaikum dan salam perpaduan. Berita tengah malam kali ini bersama saya, Nur Alis, Aidil Akbar. Saudara, pendekatan jangka pendek dan panjang akan diambil segera bagi mendepani risiko pertumbuhan ekonomi global yang lembap. Perdana Menteri mahu reformasi struktur ekonomi dijelmakan dengan teratur bagi merancakkan pertumbuhan serta memperkukuh asas ekonomi negara. Antara boleh dilaksana menarik pelaburan berkualiti, peralihan kepada ekonomi rendah karbon, mempertingkat perlindungan sosial dan memantapkan daya tahan fiskal. Justru kekangan seperti masalah geopolitik di peringkat antarabangsa dan gangguan kepada rantai bekalan makanan perlu diberi perhatian. Datuk Seri Anwar Ibrahim bagaimanapun dimaklumkan, keadaan ekonomi negara kembali mengukuh pasca COVID-19. Dalam lawatan ke Bank Negara siang tadi, Perdana Menteri turut diberi taklimat mengenai prospek tentangan serta tumpuan dasar ekonomi negara. Perdana Menteri terdahulu hadir memberikan penghormatan terakhir kepada pengasas Public Bank, mendiang Tan Sri Teh Hong Piao di pusat peringatan Nirwana 2 di Ibu Negara. Ketibaan beliau pada pukul 4.40 petang disambut pengarah urusan Public Bank, Tan Sri Teh Ahlek dan pengasas kumpulan Nirwana Asia, Tan Sri Kong Hong Kong. Datuk Seri Anwar kemudiannya menandatangani buku takziah untuk mendiang Tan Sri Teh. Dalam tulisannya, beliau mengucapkan takziah dan menyifatkan mendiang sebagai seorang yang berpandangan jauh dan tidak pernah mengenal erti lelah dalam bidang yang diceburi. Mendiang Tan Sri Teh, 92 tahun, meninggal dunia Isnin lalu. Mendiang yang berpengalaman 72 tahun dalam industri perbankan dan keuangan mengasaskan Public Bank ketika berumur 35 tahun. Projek tebatan banjir untuk tempoh jangka panjang sehingga tahun 2100 akan terus dilaksanakan. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, perancangan itu dilakukan secara berfasa. Akan dilakukan secara berfasa dan keutamaan akan diberikan pada kawasan-kawasan yang sering mengalami limpahan hujan yang tinggi diikuti dengan kenaikan air sungai yang tidak dapat mengalir ke laut apabila air pasang besar itu mulai surut. Antara pelan yang akan dilaksana termasuk menggali kuala atau muara sungai bagi mendalamkan kawasan sungai bagi memudahkan aliran air bergerak ke laut. Timbalan Perdana Menteri turut mengumumkan bantuan dan insentif kepada penduduk terjejas banjir akan diteruskan. Ini termasuk pemberian bantuan wang ihsan RM1,000 kepada setiap ketua isi rumah. Koordinasi ini bersama-sama dengan sebelum air surut, ketika bangsa banjir mahu pulang ke rumah masing-masing, bantuan ini mesti disampaikan. Kita akan melakukan koordinasi ini bersama-sama dengan NADMA dan unit penyelarasan pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri dengan kerjasama kerajaan negeri. Tujuh teras utama akan diberikan penekanan oleh Kementerian Pendidikan KPM dengan memastikan pelbagai inisiatif yang disediakan akan dikekalkan serta ditambah baik mengikut keperluan. Menterinya Fadlina Siddiq berkata ia turut merangkumi tumpuan terhadap isu kemiskinan multidimensi murid daripada keluarga B40 termasuk dari aspek malnutrisi, peranti dan ruang pembelajaran. Bagi mengurangkan kesenjangan birokrasi dalam urusan guru dan murid, maka aduan
cadangan, pertanyaan boleh dikemukakan terus melalui pelbagai saluran rasmi yang disediakan oleh KPM, termasuklah sistem pengurusan aduan awam, SISPA, adu buli dan kaunter khidmat pelanggan. Selain itu, Kebajikan Guru usaha menaik taraf sekolah-sekolah daif dan meningkatkan keupayaan digital di sekolah juga adalah antara yang akan diberi fokus. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media khas KPM di Putrajaya. Turut hadir Timbalan Menteri Pendidikan Lim Hui Ying, Ketua Setiausaha KPM Datuk Yusran Shah Muhammad Yusof dan Ketua Pengarah Pendidikan Datuk Kharudin Ghazali. Jika disemak mungkin ada jangkaan. Kementerian Dalam Negeri belum menerima sebarang aduan daripada mana-mana pihak berhubung kebocoran data pengguna dan kakitangan Air Asia. Perkara itu dimaklumkan Menteri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail. Setakat yang saya di sini daripada pagi tadi, saya tak dengar apa-apa lagi. Beliau mengulas perkara itu ketika ditanya berhubung aduan kebocoran data pengguna dan kakitangan Air Asia yang didedahkan semalam. Terdahulu, Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil dalam kenyataan maklumkan siasatan dalaman pihak kementerian mendapati berlaku jenayah penggodaman oleh pihak luar. Susulan insiden penggodaman data peribadi 5 juta penumpang dan kakitangan Air Asia, syarikat Indo Air Asia, Capital A, diarah mengemukakan dokumen keterangan dan bukti data pengkomputeran kepada pasukan penyiasatan KKD. Pembentangan usul undi percaya terhadap Perdana Menteri Isnin ini akan menentukan keabsahan kerajaan perpaduan diterajui Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menurutnya, mandat jelas dapat dibuktikan sekaligus memperkukuh keyakinan rakyat terhadap pentadbiran negara. Kupasannya dalam laporan disediakan wartawan Mohan Chinnasamy. Undi percaya terhadap Perdana Menteri bukan perkara baru dalam sejarah Malaysia. Usul undi percaya pernah dibentang ketika pentadbiran Allahyarham Tun Hussein On pada 1976 dan Tun Abdullah Ahmad Badawi pada 2003. Ketika pentadbiran Allahyarham Tun Hussein, undi percaya dilaksana bagi menentukan jumlah sokongan kepadanya sebagai Perdana Menteri baru selepas menggantikan Tun Abdul Razak yang meninggal dunia. Begitu juga ketika pentadbiran Tun Abdullah Badawi. Undi percaya dibuat selepas Tun Abdullah menggantikan Tun Dr. Mahathir Mohamad yang meletak jawatan sebagai Perdana Menteri keempat. Usul undi percaya ini adalah soal keabsahan politik. Ia adalah satu bentuk perjanjian tidak formal untuk bersama ke atas pembangunan negara bangsa ini. Ini juga bertujuan untuk membolehkan wujudnya satu penambahbaikan ke atas perilaku karakter seorang ahli politik yang mampu untuk mengenepikan kepentingan politik. Usul undi percaya terhadap Perdana Menteri membuka ruang besar kepada kerajaan perpaduan untuk menjalankan pentadbiran tanpa wujudnya sebarang kepincangan kerana ia terbukti utuh. Ya, impak positif daripada usul undi tidak percaya ataupun undi percaya ini adalah jikalau Datuk Seri Anwar Ibrahim telah dibuktikan mempunyai sokongan yang cukup di dewan rakyat, maka beliau dan menteri-menteri kabinet beliau, kerajaan dapat meneruskan tanggungjawab mentadbir negara. Begitu mudah sekali. Dan pembangkang, mereka juga ada tanggungjawab untuk mengurus negara tapi dalam bentuk strategi yang berlainan. Itu kesan positifnya. Wakil parti politik juga yakin sokongan perlu diberi kepada Perdana Menteri supaya semangat perpaduan dalam kerjasama politik dapat diwujudkan. Ahli-ahli parlimen faham bahawa kerajaan perpaduan ini ditubuhkan atas titah nasihat Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong selepas satu proses yang kita tak pernah lalui, ya, parlimen tergantung, hang parlimen. Jadi untuk menyelesaikan kemelut itu, kita perlu wujudkan satu kerajaan perpaduan bekerjasama untuk selesaikan masalah rakyat dan majukan negara kita. Kita kena move on, kita kena terus ke depan. Jadi inilah masanya untuk meletakkan dan menunjukkan kepada rakyat bagaimana kematangan berpolitik kita dalam negara kita. Rakyat telah membuat keputusan, sistem demokrasi telah dilaksanakan, PRU 15 telah habis dilaksanakan.
akhirnya Titah Tuanku menyatakan perlunya ada kerajaan perpaduan, dan hari ini pentingnya untuk barisan kepimpinan, terutama barisan nasional, ahli parlimen barisan nasional, menyatakan sokongan tidak berbelah bagi kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim. Usul undi percaya yang dijangka akan laksanakan di Parlimen pada 19 Disember ini bukanlah suatu perkara yang baru dalam sejarah Malaysia. Malah usul undi percaya terhadap Perdana Menteri akan menentukan keabsahan kerajaan perpaduan selain meningkatkan kepercayaan rakyat terhadap kerajaan perpaduan ini. Malah ia juga akan mengukuhkan kepercayaan oleh ahli parlimen terhadap kerajaan perpaduan yang dibentuk dalam memastikan pembangunan negara dapat dilaksanakan secara lestari. Muan Cina Sami, RTM. Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP mengalami gangguan perkhidmatan sementara melibatkan semua salurannya yang meliputi perkhidmatan di cawangan, akses bagi laman sesawang dan aplikasi iAccount KWSP. KWSP menerusi Facebook memaklumkan pihaknya sedang mengambil semua langkah yang perlu untuk menyelesaikan dan memulihkan perkhidmatan sepenuhnya. Memahami kebimbangan majikan untuk memenuhi tarikh akhir caruman, pihak pengurusan KWSP bersetuju melanjutkan pembayaran caruman bulanan semasa dari 15 Disember kepada 30 Disember 2022. KWSP akan memberi maklumat terkini dari semasa ke semasa. Hub Tunggal Informasi Digital buat pengamal media Malaysia D-Media mula digunakan secara rasmi Isnin lalu. Pembangunan sistem membolehkan mereka menerima maklumat dengan pantas. Jabatan Penerangan memaklumkan D-Media meliputi penyampaian maklumat secara digital sepenuhnya. Antara yang dikongsi, nota kepada pengarang dan siaran media. Sistem D-Media boleh diakses pengamal media dan orang awam melalui pautan tertera. Perkhidmatan disediakan Jabatan Penerangan dengan kerjasama kementerian, jabatan dan agensi kerajaan lain. Salah satu daripada perkara utama ialah untuk memastikan keselamatan dari segi cyber, keselamatan data, memastikan bahawa rakyat dapat menikmati perkhidmatan telekomunikasi yang lebih baik untuk menyelesaikan masalah-masalah ini, kerana saya lihat ini adalah isu-isu yang sangat dekat di hati rakyat, ya, masalah internet dan sebagainya. Jadi harapan saya bagi Kementerian Komunikasi dan Digital, kita dapat berusaha untuk mengangkat cerita dan naratif yang dapat menyatupadukan rakyat, kerana inilah satu-satunya negara kita, kita mesti jaga dengan baik. Dan Malaysia ini adalah Malaysia kita, dan kita mesti sama-sama bersatu padu untuk membangunkan negara kita, insyaAllah. Bersua kembali, 102 saman dikeluarkan terhadap warga negara Thailand atas pelbagai kesalahan lalu lintas menerusi Op Khas selama 4 hari berasingan di Perlis. Operasi digerakkan bahagian siasatan dan penguatkuasaan trafik daerah Padang Besar pada 2, 7, 10 dan 14 Disember. Operasi tertumpu di 6 lokasi, antaranya di kilometer 31 Jalan Kanga, Padang Besar dan Jalan Wang Kelian. Kenyataan Ketua Polis Daerah Padang Besar ACP Muhammad Syokri Abdullah memaklumkan antara kesalahan dilakukan gagal mempamerkan lesen memandu, tiada perlindungan insurans, nombor plat tidak mengikut peraturan dan tidak mematuhi syarat permit. Kesemua mereka dikenakan kompaun sebanyak RM7,880. Di Kelantan, dua lelaki warga Thailand yang dipercayai mengedar dadah dicekup di Kampung Rahmat, Lubuk Setol, Rantau Panjang. Ketua Polis Daerah Pasir Mas ACP Nasaruddin Mat Nasir berkata serbuan dilakukan oleh PGA 9. Turut dirampas sepucuk pistol dan 25 biji peluru. Ketika serbuan, berlaku pergelutan antara suspek dengan pihak berkuasa yang mengakibatkan kecederaan kepada anggota. Dalam kes ini juga terdapat rampasan
dadah piliabar sejumlah 164 biji dan pihak bahagian siasatan jenayah narkotik daerah Pasir Mas telah membuka kertas siasatan di bawah Seksyen 39A-1 Akta Dadah Berbahaya 1952. Nilai ekspor nanas sepanjang tahun ini menghampiri RM1 bilion, melebihi nilai yang diraih pada tahun lalu kira-kira RM600 juta, yang melibatkan pengeluaran sebanyak 217 tan nanas sejak awal tahun. Exco Pertanian, Industri Asas Tani dan Kemajuan Luar Bandar Negeri, Datuk Zahari Sarip menjangkakan peningkatan pengeluaran sehingga 450 tan dalam tempoh 5 tahun akan datang bagi mengembangkan potensi ekspor nanas terutama ke Eropah. Sebagai permulaan, sebanyak 18 tan bersamaan 12,000 biji nanas mula diekspor ke Jerman bagi pasaran Eropah. Jerman minta kalau boleh sekurang-kurang ataupun dia minta 1,000 kontena seminggu. Kita faham kalau kumpul satu negara pun tak cukup. Maksudnya ialah berapa banyak kita ada, Jerman sanggup untuk membeli daripada kita untuk pasaran Eropah. Sebab itu saya beritahu tadi, kalau boleh kita harap ianya berjaya kerana ia buka satu pasaran yang luas bagi nenas di Eropah. Kita harap ini membuka satu ruang perniagaan baru, pertanian baru kepada pengusaha-pengusaha atau petani peladang kita untuk tumpukan kepada nenas, terutama MD2 ya, MD2 untuk pasar Eropah. Beliau sebelum itu merasmikan pelepasan ekspor pertama nanas MD2 ke Jerman di Johor Bahru. Program Anjuran Lembaga Perindustrian Nanas LPNM menyaksikan Kulim Malaysia Berhad menjadi syarikat pengedar ke Jerman sebelum dipasarkan ke beberapa negara Eropah. Sebelum ini, ekspor nanas melibatkan pasaran ke China, Jepun, Qatar, Turki dan Korea Selatan. Majlis Agama Islam Negeri Johor memperuntukkan RM55 juta sebagai ganjaran saraan bulanan bagi asnaf negeri itu. Pembayaran akan dikreditkan ke 17,000 akaun penerima sebelum penghujung bulan ini. Ganjaran tersebut diberikan berikutan Mainj menerima kutipan zakat RM345 juta tahun ini dengan lebihan RM15 juta berbanding tahun lalu. Zakat ni kena dibelanjakan pada tahun semasa. Jadi kita tak boleh bawa duit ni bagi ke tahun depan. Jadi kena habiskan tahun ini, dan ini antara kaedah kita bila mana bayaran zakat dan kutipannya meningkat, kita menyalurkan sebahagian daripadanya untuk saraan bulanan bagi bulan yang ke-13 lah. Ya, sebulan, setahun, 2 bulan. Anggaplah macam ada bonus di situ. Tiada permohonan yang perlu dibuat asnaf kerana pembayaran akan dibuat secara terus ke akaun penerima. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL merancang untuk memperkenalkan bas percuma GoKL bersaiz lebih kecil bagi memudahkan pergerakan terutama di laluan luar pusat bandar yang sesak dan sempit. Datuk Bandar, Datuk Seri Mahadi Cik Ngah berkata keperluan itu memandangkan kawasan luar pusat bandar yang banyak tertumpu di kawasan kediaman mempunyai jalan raya sempit hingga menyukarkan pergerakan bas dan berisiko menyebabkan perlanggaran. Perkara itu akan dibincangkan dengan pembekal bas untuk melihat kesesuaiannya. Ketika ini, bas GoKL adalah bersaiz 13 dan 10 meter panjang. Sepanjang tahun ini hingga November lepas, 7.8 juta penumpang menggunakan perkhidmatan bas percuma berkenaan. Mengenai cadangan mengenakan caj kepada warga asing yang menggunakan perkhidmatan tersebut, beliau berkata perkara itu masih dalam penelitian dan beberapa proses penambahbaikan perlu dilakukan sebelum dapat dilaksana. Kerajaan Persekutuan perlu memberikan tumpuan dalam menjaga kebajikan pekerja yang terlibat dalam ekonomi gig. Timbalan Ketua Menteri 2 Pulau Pinang Profesor Dr. P. Ramasamy berkata, kerajaan negeri sedia memberi input sewajarnya dalam memastikan Akta Kerja 1955 relevan dengan trend terkini. All that is taken to is advice the responsible parties, including the federal government.
we don't have enforcement mechanisms because labor is under the domain of the federal government. So basically, what we do, we want to encourage good practices lah. If this category of workers are not covered by the Employment Act, then I think the Employment Act should remain relevant. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Forum Undang-Undang Pekerja. Hadir sama Exco Sumber Manusia Negeri, Dato' Ajit Singh Jesse. Ketiadaan akta khusus melibatkan pengendalian perkhidmatan seperti Airbnb menyukarkan Melaka memantau pelbagai isu berkaitan perkhidmatan tersebut, terutama membabitkan aspek keselamatan pelanggan. Exco Negeri Datuk Muhammad Jailani Khamis berkata sebagai negeri berteraskan pelancongan, MOTEC perlu memandang serius isu berkenaan. Apa yang kita fahamkan, insyaAllah akan ada peraturan undang-undang kecil dan peraturan-peraturan yang berkaitan yang boleh digubal untuk menambah baik peraturan-peraturan di bawah PBT-PBT yang berkaitan. Dan kita adakan bengkel 20 dan 21 di peringkat Negeri Melaka bagi tujuan menyatakan hasrat dan mencadangkan beberapa cadangan bagi tujuan pengawalan agar ia tidak lagi berlaku sebelum ini yang tidak terkawal. Beliau menyatakan perkara itu dalam persidangan DUN Melaka. Kerajaan hari ini mempunyai tanggungjawab besar untuk menyatupadukan semua rakyat Malaysia, tak kira kaum, tak kira agama, tak kira bangsa. Kita kena pastikan kita menyalurkan semua tenaga kita untuk menyatukan rakyat kita, dan saya sebagai Menteri Belia dan Sukan mempunyai tanggungjawab untuk memastikan sukan hari ini akan menjadi platform di mana perpaduan boleh wujud di kalangan atlet kita dan generasi muda dan golongan belia yang akan datang bersama untuk bermain sukan. Segmen sukan. Sebanyak RM5 juta diperlukan Majlis Sukan Negeri MSN Melaka bagi persiapan menghadapi Sukan Malaysia Sukma 2024 yang dijadual berlangsung di Johor. Exco Pembangunan Belia Sukan dan Badan Bukan Kerajaan VP Shanmugam berkata peruntukan itu termasuk bagi menampung allowance jurulatih dan atlet, pemberian peralatan dan naik taraf fasiliti sukan di tempat awam dan kos penyertaan sebarang pertandingan. Beliau berkata Kerajaan Negeri Melaka berusaha untuk menyediakan peruntukan berkenaan bagi mengelakkan sebarang isu yang akan mengganggu persiapan termasuk kelewatan allowance dan sebagainya. Katanya melalui laporan yang diterima daripada pihak MSN dan Jabatan Belia dan Sukan Negeri mendapati terdapat kekurangan di kesemua 31 pusat latihan sukan utama negeri itu perlu diberi perhatian untuk dibaik pulih. Lagi satu adalah semua persatuan-persatuan yang bergabung dengan Majlis Sukan Negeri Melaka akan menyiapkan senarai long list mereka untuk peserta-peserta yang berada di bawah umur 21 tahun untuk mengambil bahagian dalam pertandingan yang bakal dianjurkan oleh Negeri Johor pada tahun 2024. Dan untuk ini, Kerajaan Negeri seperti biasa adalah menjadi komitmen kita untuk membayar allowance pertandingan, iaitu allowance pertandingan seperti bayaran untuk jurulatih, bayaran untuk allowance untuk atlet-atlet dan lain-lain perbelanjaan yang perlu kita laksanakan untuk kita kita maintain standard. Beliau berkata demikian dalam sidang media pada persidangan keempat bajet penggal pertama Dewan Undangan Negeri Melaka ke-15 di Seri Negeri Air Keroh. Katanya, Melaka menyasarkan 20 pingat emas pada temasya Sukma di Johor melalui beberapa sukan termasuk renang, angkat berat, badminton, berbasikal dan beberapa sukan lain. Pelari Menara Negara So Wai Ching tekad mencipta dua rekod dunia tahun hadapan dalam usaha mengekalkan status sebagai pelari menara nombor satu dunia. Jelas Wai Ching, sasaran pertamanya adalah menerusi cabaran pendakian mesin tangga Mac depan.
Atlet berusia 28 tahun itu yakin mampu mencapai sasaran itu selepas berjaya mencipta 3 Malaysia Book of Records dalam acara sama pada 2021. The second Guinness record, we are still not sure because I'm still waiting the permission from the building. So hopefully we can get the support from KBS, then I can we can write through the association, through the Ministry of Youth and Sports, we can get the permission from the buildings, which I'm targeting the Pepperan Spring Tower, hopefully. As last year, we actually got access to Pepperan Spring Tower staircase. The staircase is very suitable for Guinness World Record breaking. Wai Ching berazam untuk menyertai sekurang-kurangnya 15 kejohanan larian menara antarabangsa tahun hadapan dengan misi utama memperbaharui catatan masa terbaik. Atlet berkenaan melakar banyak pencapaian tahun ini termasuk menawan 4 menara di Amerika Syarikat antaranya Menara Empire State. Perkembangan e-sukan di Malaysia. Pasukan profesional Creed VIP mencipta sejarah menjadi pasukan e-sukan pertama di Asia menjalinkan kerjasama dengan pengedar rasmi jam tangan Swiss Premier Malaysia, Ernest Borrell. Pengarah urusan Ernest Borrell Malaysia, Chris Wan, berkata semua pemain dan jurulatih pasukan Creed VIP bakal diberi dan memakai jam tangan jenama tersebut pada setiap penampilan mereka dalam mana-mana pertandingan. Menurut Chris, melalui perjanjian persefahaman ini, ia bakal memberikan pendedahan baru kepada orang ramai berkenaan e-sukan. E-sport actually it's a sport game. It's not like those days that what we think. When you talk about e-gaming, it's no future. I think it's not. I think this is time to change our mindset. It's no longer it's like those days. They are really professional. They really learn. They have passion and work very hard. Pasukan Creed VIP merupakan salah satu pasukan di bawah kendalian Creed Esports termasuk Brunei dan Thailand serta pemilik Liga Esports M-Pro Clash Series. Perkembangan kejohanan rugby bawah 19 tahun lelaki Asia. Pasukan kebangsaan tewas di tangan Taiwan 13-38 dalam perlawanan yang berlangsung di Padang Astaka, Petaling Jaya, Selangor. Ia merupakan kekalahan kedua skuad negara selepas tewas kepada Hong Kong sebelum ini. Ketua Jurulatih Negara Muhammad Irwan Abdul bagaimanapun mengakui gembira dengan peningkatan yang ditunjukkan anak-anak buahnya setakat ini. First of all, it was a great experience for the team. Okay, which most of them is very inexperienced. Some of them is very new to 15's game, especially well as we all know after the pandemic and everything. So I was quite happy with the performance. Beliau berkata demikian kepada RTM di Petaling Jaya, Selangor. Saudara, berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Yang sahih di RTM. Saya Nurul Alis, mengucapkan assalamualaikum dan salam perbaruan.